Khidmat pendamping guaman dikuatkuasakan pada 1 Disember 2017 di bawah Akta Bantuan Guaman. Namun masih ramai yang tidak menyedari kewujudannya, sedangkan penting untuk membantu kanak-kanak mangsa jenayah seksual. Kita ikuti laporan yang disediakan wartawan Fatin Aqila Nur Azli. Jelas Ketua Pengarah Jabatan Bantuan Guaman, Datuk Nur Azmi Muhammad Narawi, kurang kesedaran, malu dan tidak pasti apa yang perlu dilakukan antara sebab khidmat pendamping guaman tidak dimanfaatkan orang ramai. Mana ini adalah atas inisiatif yang berhormat Datuk Seri Azalina Osman Said semasa beliau menjadi Menteri Undang-Undang pada tahun 2017, di mana akta kita iaitu Akta Bantuan Guaman telah dipindah, di mana khidmat bantuan guaman diperluaskan dengan menyediakan khidmat pendamping guaman. Apa sebenarnya khidmat pendamping guaman? Secara umum, perkhidmatan ini membantu ibu bapa atau penjaga mangsa untuk memahami situasi yang dihadapi serta hak mereka di sisi undang-undang. Jadi bila dia beri datang ke pejabat kita, kita akan beri guide lah. Terutamanya bagaimana untuk mengendalikan diri semasa perbicaraan. Dan setakat pengalaman kita di Jabatan Bantuan Guaman, dalam hal perbicaraan pula, dia sebenarnya ada satu bilik yang berasingan. Sebab selalunya untuk saksi kanak-kanak ni kita panggil keterangan tertutup ataupun dalam bahasa Inggeris in camera. So maknanya kanak-kanak itu dalam satu bilik khas, sebab kadang-kadang sangat-sangat kira mungkin dia agak traumatik apabila melihat tertuduh. So di sinilah peranan Jabatan Bantuan Guaman, di mana pegawai kita akan jadi pendamping guaman yang akan guide dan bantu. Dan mungkin dalam keadaan-keadaan tertentu, sekiranya dibenarkan oleh pihak mahkamah, kita juga mungkin boleh membangkitkan apa-apa persoalan demi keadilan kanak-kanak tersebut. Bagi memantapkan khidmat pendamping guaman, Jabatan Bantuan Guaman melancarkan kit pendamping guaman pada Januari 2022. Bagi membantu memecahkan kebuntuan antara kanak-kanak mangsa jenayah seksual dan pendamping guaman yang dilantik mewakilinya. Justru ibu bapa atau penjaga disaran untuk mendapatkan khidmat pendamping guaman melalui Jabatan Bantuan Guaman. Fatin Aqila Nur Azli, RTM.